KPM. Saudara binti Muhammad Safwan, sila ambil kertas undi anda. Marilah mari. Pergi mengundi. Pakri Ben Zainan jangan lupa Marilah mari. Pergi mengundi. Akmal bin Khairul, sila ambil kertas undi anda. Sila buat pilihan anda. Hari tiba, guna hak kita semua yang Akhirnya sudah kotak yang warna hitam betul parlimen. Terima kasih. Kita kira undi Marilah mari lah mari Bagi pengundi Jangan lupa kewajiban Pada negara Marilah Mari lah mari Bagi pengundi okay, Pemenang bagi Parlimen X Yang dipertandingkan pada hari ini adalah Encik Akmal bin Khairul Merangkap YB Akmal Tanya YB Setanum

Assalamualaikum Salam sejahtera Selamat datang ke Menengah Atas Bersama dengan saya Akmal Nazri Dan saya pasti anda semua dah tahu dah Guru yang akan mengajar kita kali ini Di dalam mata pelajaran sejarah ha, Ini dah saya perkenalkan Cikgu Daniel Assalamualaikum Cikgu Daniel Assalamualaikum warahmatullahi Wah terima kasihlah bagi yang YB tu menang ya Sama-sama YB berhak YB berhak Okey baiklah ini dah Cikgu Daniel Yang akan mengajar kita Bagi mata pelajaran sejarah dan Bukan sahaja Cikgu Danial yang ada dekat sini Kita juga bersama dengan jurubahasa isyarat Iaitu Cikgu Ilda Assalamualaikum, apa khabar? Ya, sentiasa tersenyum Okey, Cikgu Sebelum kita Saya nak menanyakan kepada Cikgu kan Apa kaitannya gimmick Dengan kita punya mata pelajaran hari ini Katanya kita juga ada anak-anak murid Cikgu Siapakah mereka, Cikgu Danial? Betul betul, terima kasih Akmal sama-sama. Okey, yang pertama kita ada empat orang murid Aha. bersama dengan saya dan kita pada hari ini. Baik. Okey, yang pertama adalah Fazlina. Mana satu Fazlina? Itu dia. Okey. Okay, yang kedua uh, Tayulin. Okey. Mana satu? Okey. Alright. Okey. Yang ketiga uh, Niveshana. Aha. Daya keempat uh, Aiman Hazimi. Aiman Hazim Inilah murid-murid yang akan bersama dengan kita Di dalam slot menengah atas kali ini Cikgu Daniel Baik, baik Cikgu baik. Sebenarnya saya pasti ramai murid-murid yang tertanya-tanya Eh apa kaitan gimmick yang baru saya kita lakukan tadi Dengan kita nak belajar kali ini Cikgu Daniel silakan Okey, kalau Akmal ingat lagi apa yang Akmal buat tadi. Yang pertama, aku, Akmal membuang undi. Aha. Yang kedua, uh, Akmal melihat bagaimana pengiraan undi. Dan yang ketiga, Akmal melihat Uh, bagaimana akmal diumumkan sebagai YB oh, uh, Itu merupakan okay. salah satu daripada perkara yang kita akan lihat Dalam tajuk kita pada hari ini Iaitu proses pilihan raya Proses pilihan uh, raya umum yang pertama Betul cikgu? Betul, ya, betul. Itu dia pilihan raya umum pertama Yang kita akan belajar di dalam pelajaran sejarah kali ini Jadi tanpa membuang masa Ayuh kita mulakan kelas kita bersama dengan cikgu Daniel Silakan Baik terima kasih Kemal Selamat, Selamat, Selamat sama. Kita teruskan kepada tajuk kita pada hari ini iaitu ya. menengah atas pilihan raya umum pertama. Uh -huh. okay, apa yang kita akan pelajari pada hari ini ada dua perkara kemal. Okay. Uh, ini adalah merujuk kepada standard pembelajaran SP. Okay. Yang pertama 11.2.2 iaitu uh -huh. menerangkan proses pilihan raya umum pertama. Okay dan yang kedua adalah menjelaskan kepentingan pilihan raya sebagai lambang demokrasi. Baik. Jadi ada dua perkara yang kita akan belajar secara khusus pada hari ini. Okey. Kita lihat seterusnya pengenalan. Okey. Kenapa hmm. perlu ada pilihan raya umum? Okey, pilihan raya umum yang pertama perlu diadakan bagi merintis jalan ke arah kemerdekaan. Okey. Maksudnya pilihan raya umum pertama ini diadakan sebelum kemerdekaan kita kemarin. Baik. Okey, yang kedua bagaimana proses pilihan raya umum ini boleh berlangsung disebabkan raja-raja Melayu bersetuju mengadakan pilihan raya mm -hmm. bagi memilih anggota majlis perundangan persekutuan ini anggota yang dipilih dalam pilihan raya okay. atau kita sebut wakil rakyat yang berhormat okey seterusnya okay, menurut kamus dewan edisi keempat mm -hmm. apa itu pilihan raya okay, pilihan raya bermaksud pemilihan umum yang diadakan untuk memilih wakil sama ada di parlimen atau dewan undangan negeri. Uh -huh. Dan kalau kita rujuk eh dalam perkara 113 perlembagaan persekutuan uh -huh. ...memerihalkan berkenaan perjalanan uh, pilihan raya. Oh, itulah dia cikgu. Uh, ya. Yeah. Baik, tapi saya uh, tertanya-tanya lah cikgu kan. Dari segi kaedah pemilihan wakil uh, di parlimen dan juga dewan undangan negeri. Adakah sama prosesnya cikgu dia? Okey, terima kasih teman. Uh, soalan yang amat baik mm -hmm. disebabkan saya ada menyatakan tentang memilih wakil di Parlimen dan Dewan Undangan Negeri. Betul. Okey, prosesnya uh, Akmal untuk mengatur Akmal dan murid-murid dalam talian juga uh, kaidahnya sama. Oh, okey, cuma pemilihannya memilih wakil yang berbeza di Parlimen dan di Dewan Undangan Negeri. Tetapi prosesnya masih sama. Okay. Prosesnya, masih, uh, undi. Mm -hmm. prosesnya masih melalui pembuangan undi. Prosesnya masih melalui Uh, pengiraan dan penjumlahan undi uh -huh. dan pengumuman keputusan seperti yang kita uh, lihat pada gimmick sebentar tadi. Ah, keadaannya masih okay. sama. Okey, keadaannya sama cikgu dari segi pemilihan uh, wakil di parlimen dan juga dewan undangan negeri. negeri. Okey, baik saya pasti memberi semua nak tahu apa lagi yang ada dalam pilihan raya umum pertama tapi kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua jangan kemana-mana selepas ini, kembali dalam Menengah atas. KPM. Baik, masih lagi menyaksikan mendengar atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Daniel. Cikgu, yeah. saya pasti murid-murid nak tahu apa lagi cikgu nak kongsikan di dalam bab ini. Silakan, cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Kita lihat apa yang kita akan pelajari dalam bahagian ini. Okey. Okay. ...rundingan sebelum pilihan raya umum. Baik. Okay, sebelum pilihan raya umum, ya, Akmal. Uh -huh. Sebab tajuk kita pada hari ini adalah proses pilihan raya umum pertama. Uh -huh. uh, jadi sebelum pilihan raya umum pertama, kita ada penerangan berkenaan proses... Uh, ...bagaimana pilihan raya umum itu boleh berlaku. Okey. Okay, jadi kita lihat rundingan. Tajuknya rundingan, maksudnya ada perbincangan. Baik. Okay, yang pertama, proses rundingan ini bermula dengan jawatan kuasa pilihan raya. Hmm. Uh -huh. Jadi perkara pertama dalam rundingan sebelum berlakunya raya umum yang pertama adalah penubuhan jawatan kuasa pilihan raya. Okey yang okay. pertama uh, bila dibentuk mal uh, biasa apabila kita sebut sejarah kita kena lihat tarikh bila. Jadi di sini tarikhnya adalah pada 1 Februari 1954. Okay. Sebelum merdeka. Mm -hmm. Kenapa? Sebab ini adalah proses untuk ke arah kemerdekaan. Betul. Okey yang kedua uh, apabila sebut jawatan kuasa kita akan lihat siapa dia. So ada 46 orang ahli dalam jawatankuasa pilihan raya. Okay, perkara yang ketiga apabila kita sebut jawatankuasa adalah uh, apa tujuan jawatankuasa itu ditubuhkan? Oh, Okay, Yang ketiga adalah tujuan. So tujuan dia mengkaji hal ehwal pilihan raya yang akan dijalankan. Hmm. Disebabkan namanya jawatankuasa pilihan raya, maka tujuan asasnya adalah mengkaji berkenaan pilihan raya. Baik. Dan yang keempat apabila kita sebut jawatankuasa dia ada kesan. Hmm. Kesan dia adalah pada akhirnya jawatankuasa ini mengeluarkan dua bentuk penyata. Okay, dua bentuk penyata maksudnya cadangan uh, susunan majlis penerangan persekutuan. Maksudnya apa yang ada dalam uh, majlis penerangan persekutuan yang akan dipilih dalam pilihan raya yang dinamakan bentuk A dan bentuk B. Okay, jadi kita ada tarikh, kita ada siapa anggota, kita ada tujuan dan kita ada kesan jawatankuasa tersebut. Baik. Baik, kawan. Jadi, sekarang kita lihat pula cadangan apa itu bentuk A dan apa itu bentuk B? Mm -hmm. Cadangan yang dihasilkan melalui perbincangan 46 orang ahli mm -hmm. jawatankuasa penyelenggaraan raya. Boleh Akmal kita terus? Silakan cikgu. Goh. Okay, kita lihat yang pertama bentuk A, ada dua bentuk kesan daripada jawatankuasa penyelenggaraan raya tadi. Yang pertama adalah bentuk A diketuai oleh Speaker. Okay, speaker merupakan ketua kepada uh, Majlis Perundangan Persekutuan yang dicadangkan. Okey. Dibantu oleh tiga orang ahli yang dilantik dan seramai sebelas orang wakil negeri tambah lagi seramai dua puluh orang dilantik mewakili kepentingan tertentu uh -huh. orang khusus ya dalam bidang kepakaran. Okay. Seterusnya tiga orang dilantik mewakili golongan minoriti yang ada dalam uh, Persekutuan tanah Melayu ya eh, pada masa itu. Uh -huh. Seterusnya ada lagi dua orang ahli rasmi. Dua okay, orang ahli rasmi ini yang pertama adalah setiausaha pertahanan dan yang kedua adalah setiausaha ekonomi. Hmm. Seperti namanya kita boleh agak apa tugasnya. Yang pertama akan berurusan berkenaan berkaitan pertahanan uh, dalam negara dan yang kedua adalah berkenaan dengan ekonomi. Baik. Dan yang terakhir sekali cadangannya adalah seramai 62 orang dipilih melalui uh, pilihan raya. Hmm. Okey. Kita Baik. lihat ini adalah bentuk A kan? Ha ini juga? bentuk A. Okey. Kita lihat dalam bentuk B. Baik. Yang pertama, okay, uh -huh. untuk bentuk B, yang pertama adalah ketuanya sama, Baik. seorang speaker. Uh -huh. okay, yang kedua, ada tiga orang ahli yang dilantik. Okay. Seramai 11 orang wakil negeri, sebab kita ada 11 buah negeri. Uh -huh. okay, lagi, seramai 20 orang dilantik mewakili kepentingan tertentu, okay, kepakaran masing-masing. Okay. Tiga orang dilantik mewakili golongan minoriti. Uh, dua orang ahli rasmi, seperti yang sebelum bentuk A iaitu setiap usaha pertahanan dan setiap usaha ekonomi uhum. dan yang terakhir adalah seramai 40 orang dipilih melalui pilihan raya dan 8 orang tambahan lantikan oleh pesuruh jaya tinggi okay, keseluruhannya hampir sama kecuali yang dipilih melalui pilihan raya saja ah. okay, sebelah atas kalau kita perasan sama saja. Betul. Bilangan akhir saja yang berbeza. Ah, uh ah. -huh. Itu perbezaan dia bentuk A dan juga bentuk B. Betul. Hanya bilangan yang dipilih saja berbeza. Baik. Baik. Kita lihat seterusnya. Eh. Okey. Langkah seterusnya dalam rundingan sebelum pilihan raya umum yang pertama. Uh -huh. saya sebut nama dia langkah Tunku Abdul Rahman. Oh. Okay. Kenapa disebabkan langkah ini diketuai oleh Tunku Abdul Rahman. Ah. Dan Tunku Abdul Rahman adalah tokoh yang tidak asing dalam sejarah negara kita. Okey betul. pun ya? mesti kenal eh. Ya? Semestinya. Okey. Yep. Jadi kita lihat apa yang Tunku Abdul Rahman lakukan. Mm -hmm. Okey dalam uh, proses uh, bagaimana rundingan sebelum pilihan raya umum pertama. Okey yang pertama uh, Tunku Abdul Rahman dan Parti Perikatan memilih bentuk A. Okey maksudnya uh, Tunku Abdul Rahman dan Parti Perikatan memilih bentuk yang uh, lebih ramai bilangan dipilih dalam pilihan raya. Okay. Mm -hmm. Yang kedua apa yang Tunku Abdul Rahman buat? Okey Tunku Abdul Rahman bersama-sama rakan-rakannya rakan-rakan ahli politik dalam parti perikatan ya, uh -huh. uh, yang terdiri daripada parti UMNO, MCA dan MIC pada ketika itu uh -huh. uh, adalah Tan Cheng Lok, uh, T. H. Tan dan uh -huh. uh, kemudiannya disertai Dato' Abdul Razak Hussein, ini saya pasti Akmal uh, pun kenal ya, Dato' Abdul Razak Hussein yep. dalam Menteri Malaysia kita yang kedua uh -huh. uh, mereka berangkat ke London uh -huh. untuk menyatakan hasrat menentukan 3 per 5, maksudnya mereka nak 3 per 5 daripada bilangan anggota MPP tadi dipilih melalui penyelenggaraan raya Ah okay. maksudnya bentuk bentuk A lah. Okey. Lebih betul. ramai bilangan yang dipilih dalam pilihan raya. Baik. Kita okay. lihat di London apa yang Tunku dan rakan-rakan parti politiknya buat? Mm -hmm. okay, dengan pertolongan Lord Ogmore, Tunku Abdul Rahman berjaya bertemu dengan beberapa orang ahli parlimen. Okay, ahli parlimen atau wakil rakyat ya yeah, bagi negara Britain daripada Parti Buruh British. Mm -hmm. Yang kedua, uh, Parti Konservatif dan yang ketiga Parti Liberal. Okay, jadi tungku bertemu dengan tokoh-tokoh uh, ini melalui Lot Ogmo. Ah, cikgu, saya pasti iya. ramai murid murid uh, dan juga saya tertanya siapa sebenarnya Lot Ogmo ni, cikgu? Okey, terima kasih hmm. Akmal. Saya rasa pun sama. Pertanyaan ini mungkin akan ditanya oleh murid yang berada dalam talian Google Meet pada ah, hari ada ini. pun angguk juga. Ah, betul ya. Eh? ah. ah. <laughs> betul eh semua? Semua angguk. Iya, yeah, dia orang pun tak tahu siapa Lord Algmore. Uh, okey, uh -uh. sebab tiada dalam buku teks, jadi mungkin kalau murid tak baca di luar buku teks, so mereka tak kenal apa nama sebenar Lord Algmore. Oh, okey. Okay. Uh, untuk pengetahuan Akmal, murid-murid dalam talian dan murid yep. yang berada di rumah, okey. Uh, Lord Algmore adalah ahli politik, uh, ahli parlimen atau pada masa ini dia mantan ahli parlimen uh, parti buruh British. Mantan ni pada ketika ini okay. pada tahun 1954, okay. uh, tetapi dia pernah menjadi ahli parlimen Parti Buruh dan kemudiannya dia berpindah kepada Parti Liberal. Okay, jadi uh, Lord Ogmore bukan orang biasa, dia merupakan ahli politik yang terkenal di uh, London. Okay. Dan dia menjadi orang tengah bagi Tunku Abdul Rahman untuk bertemu dengan ahli-ahli parlimen yang lain supaya Tunku Abdul Rahman dapat suarakan apa hasrat uh, Tunku Uh, dalam pilihan raya akan datang. Okey, itulah dia Lord Ogmore. Ah, yeah. okey, faham cikgu. Alright, okay. seterusnya? Ah, uh, terus eh, kita terus hmm. boleh eh? Boleh cikgu? Baik. Ah, uh, seterusnya apa langkah Tok Abdul Rahman? Okay, yang keempat, pada tarikh 14 Mei 1954, okey. Ah, uh, Abdul Rahman bertemu sekali lagi uh, dengan tokoh British juga, iaitu setiausaha tanah jajahan British, Oliver uh, Lytelton. Uh, ini adalah setiausaha tanah jajahan British. Right. Untuk makluman Akmal, setiausaha tanah jajahan British merupakan orang yang paling berkuasa yang mentadbir Tanah jajahan. Termasuk negara kita pada ketika itu. Ya. Yeah. Jadi tanda tangannya amat mahal uh, bagi oh. sesuatu perjanjian melibatkan tanah jajahan. Okay. okay. Orang yang amat uh, penting eh, hmm. uh, dalam kemerdekaan negara kita juga. Okay. okay. Kita terus kepada langkah yang terakhir. Eh. Silakan kan. Uh, apa langkah tukar rumah yang terakhir okey pada akhirnya okey untuk pengetahuan akmal ya uh, semasa berjumpa dengan Lord logomo uh, jumpa dengan oliver mm -hmm. uh, tungku masih belum dapat uh, berjaya uh, dalam hasrat dia mm. jadi selepas uh, beberapa waktu kemudian pada akhirnya setelah dipersetujui oleh pihak british dan parti perikatan yang diwakili oleh ketuanya Tunku Abdul Rahman. Uh -huh. so, bilangan ahli MPP, Majlis Penerangan Persekutuan, yang dipersetujui dipilih melalui pilihan raya adalah seramai 52 orang. Dan untuk pengaturan akmal juga serta murid-murid dalam talian, kita di luar sana, bilangan ini adalah bilangan akhir dan pilihan raya umum yang pertama, bilangan ini yang digunapakai. Oh, seramai 52, 52 orang. 52 orang. Pada akhirnya 52 orang dipersetujui. Okey. Baik. Okey. Melih Boleh, Boleh. teruskan. Kita lihat. Teruskan. ringkasan kronologi. Bagaimana rundingan sebelum pilihan raya umum itu berlangsung? Okey. Secara ringkas. Apabila kita belajar mata pelajaran sejarah Kamal, uh -huh. banyak perkataan. Jadi kita kena ringkaskan. Selepas kita belajar kandungan, kita ringkaskan lebih-lebih lagi kronologi. Maka secara ringkasnya rundingan sebelum pilihan Raya Umum ada tiga. Secara ringkasnya yang pertama adalah penubuhan jawatan kuasa Pinaraya. Hmm. Okey yang kedua uh, Tunku Abdul Rahman berangkat ke London. Hmm. Uh, Okey bersama dengan wakil parti perikatan yang lain. Betul. Dan yang terakhir adalah uh, Tunku bertemu dengan setu tanah jajahan British. Yang saya maklumkan orang penting di sebalik kemerdekaan negara hmm. kita juga. Ah, okey itu dia cikgu ah, eh. Itu saja kandungan dia. Baik, murid-murid di Google Meet semua okey ke atau mungkin ada sebarang soalan yang tadi macam eh uh, dia macam mana boleh jadi macam tu? Macam mana boleh jadi macam ni? Ada ke soalan datang daripada murid-murid kita di Google Meet? Kalau ada boleh angkat tangan dan sila berikan soalan anda. Ada? Semua faham? A uh, cikgu semua faham uh, cikgu? Kalau faham kita bagi soalan kepada dia orang. <laughs> Ini yang saya suka cikgu. Silakan cikgu. Okey, kita lihat soalan dia disebabkan mereka dah faham. Ya. Uh, jadi bagaimana kita nak buktikan kefahaman mereka? Jadi uh -huh. kita lihat uh, soalan. Soalan pengukuhan cikgu betul? Okay, soalan pengukuhan. Okey, uh, saya nak minta Akmal baca ajukan soalan. Boleh ke kan, Akmal? Eh boleh cikgu. Pantun. Tidak ada masalah. Silakan. Okay. Silakan? Silakan, silakan lah. saya silakan. pula silakan cikgu. Baiklah, soal uh, pantunnya berbunyi, kuasa rakyat tiada taranya memilih pemimpin yang berwibawa. Diberi peranan kaji ehwal pilihan raya, apakah nama jawatan kuasa? Wah, wow. lain ah, macam ah, cikgu dos. eh. Memang mantap. Alhamdulillah. Ha. Okey. Okey. Ha, siapa nak jawab bagi soalan ini boleh angkat tangan atau mungkin cikgu nak pilih? Okey, tak apa. Kita minta peluang murid eh, yang nak jawab. Ha, ha, tadi ada orang angkat tangan, betul ke? Ha, siapa tadi? Fazlina. Ah, ha, Fazlina. Ha. Ya, silakan. Ha, cikgu izinkan saya berpantun boleh? Silakan Fazlina. Teruskan. Okey. Dia dibentuk ada matlamatnya mengkaji hal ehwal pilihan raya bagi menjawab persoalannya. Jawatan kuasa pilihan raya namanya. Oh. betul atau tidak, Ma? Tak tahulah saya, oh. Cikgu. <laughs> uh, jadi pulangkan kepada saya jawapannya. Uh, silakan, okay. Tuan Pemuli si Majlis. Uh, terima kasih, ya, <laughs> yeah. Saudara Akumal. Uh, Tania, Fazlina, tepat. Oh, okay. Uh, menjawab soalan pantun menggunakan pantunnya, membeli hmm. pantun dengan pantun. Yep. Uh, dan uh, Cikgu bagi bintang ya Kumali. Cikgu bagi bintang disebabkan jawapan betul. Berpantun lagi kita bagi 2 ha. bintang. Ha. Okay, boleh tak Fazlina. kita berikan tepukan kepada kawan awak yang lain. Wah. Okey, 2 bintang eh. Ha, betul. Uh, Tuan Pengerusi Majlis. Betul. Akmal. 2 <laughs> bintang ya, nanti tak cukup bintang. Okey, 2 bintang untuk Fazlina. Saya ingatkan tadi dia nak bersyair, rupanya dia pun berpantun juga ya. Oh, okay. Nasib baik berpantun kalau bersyair nanti uh, entah bila panjang habisnya. panjang, panjang. masa dia. Okey, cikgu, kita ke soalan seterusnya okay, boleh? Baik, kita lihat soalan yang seterusnya. Alright. Aha, okay, soalan contoh kebat. Okey. Okay. Mal uh, sejarah dengan kebat berpisah tiada. Okey, soalan <laughs> kebat adalah soalan yang amat penting dalam uh, pembelajaran, yep. penilaian, yeah. peperiksaan. Aha, Jika murid dapat kuasai kebat, maka uh, paling kurang murid hmm. sudah boleh menguasai lebih 50%. Oh, Alhamdulillah. Jadi kebat amat penting. sesuai dengan perkataan sejarah dan kebat berpisah tiada. Kita lihat soalan ni. Boleh? Eh? Silakan. Okay, soalan dia. Okay, saya baca. <laughs> okay. Atau aku mana nak baca? Ah, cikgu baca. saya so, baca dia. Okay. okay. So, soalannya adalah apakah kepentingan penubuhan jawatan kuasa khusus? Okay, kata kuncinya adalah kepentingan penubuhan penyambut soalannya adalah penubuhan jawatan kuasa uh -huh. bagi mengkaji hal ehwal berkaitan pilihan raya. Ah. Okey, kita lihat siapa yang nak cuba jawab soalan ya. kebat. Ah ah, siapakah dia? Itu okay. dia. Okey, Shana. Okey, sila Niveshana. Shana. Okay. kepentingan penubuhan jawatan kuasa khusus bagi mengkaji hal ehwal berkaitan pilihan raya ialah dapat membincangkan perihal berkaitan pilihan raya. Selain itu, penubuhan jawatan kuasa ini juga dapat mencadangkan secara khusus berkaitan pilihan raya. Oh, Itu okay. saja. Itu saja cikgu. Itu saja. Itu dia dia berpantun ke tadi? Oh tidak. Oh tidak uh, tidak tidak. tidak. Itu, oh tengok dia berpantun. Itu cara jawapan uh, Kebat, ya. Man. Oh, betul lah. Ah, uh, bagus Shana, dia menjawab dalam bentuk ayat lengkap betul. dan itu adalah keperluan dalam peperiksaan. Dengan tata bahasanya sekali kan? Tata lengkap. Ya. Yep. Uh, cuma kita tak pasti adakah jawapan dia tepat atau tidak. Ah, uh, itu yang kita kena lihat. Baik. Okey. Uh, kita lihat uh, cadangan jawapan daripada saya. Adakah bagus. sama dengan uh, cadangan Nivashana eh? Ya? Okey. Okey, yang pertama uh, kita lihat Okay, mm -hmm. apa yang apoian sebut tadi adalah membincangkan. Mm. So kita ada perkataan membincangkan di sini. Okay. Okay. Fungsi jawatan kuasa adalah membincangkan ada tepat. Mm -hmm. okay, membincangkan tentang apa? Ber perihal berkaitan pilihan raya. Okay. Sebab penyambut kepada soalan tadi adalah pilihan raya. Uh -uh. So dapat markah. Penuhlah ya untuk level okay. bagi isi yang pertama. Okey manakala kita lihat pula isi yang kedua. Uh, Nivin cakap tadi mencadangkan. Okay. Mencadangkan. Memberi idea. Mencadangkan apa? Berkaitan pilihan raya. Okay. Secara khusus, mungkin kita boleh lihat dalam contoh. Okay. Mm -hmm. Cuma Nivin cadangkan jawapan. Ada dua jawapan. Yep. Uh, cuma kalau Nivin nak masukkan contoh pun boleh. Uh, apa contoh cadangan khusus, mungkin uh, dia boleh masukkan uh, tarikh. Okey bila nak dilaksanakan. Mungkin dia boleh masukkan uh, bilangan hari. Oh, uh, berkempen contoh. Itu uh -huh. markah tambahan. Tapi kalau untuk dua markah saja, uh -huh. maksudnya Niveshana sudah dapat markah? Penuh, penuh. Ah, oh, okey. Itu dia. Ah, yeah. uh. uh, jadi akan mana nak bagi berapa bintang? Uh. Saya nak bagi uh, satu cikgu. Tambah Sama? satu. Ha, ha, okay, betul. Yeah. Satu tambah satu saya setuju. Ya yeah, cikgu. Okay. Saya berikan nah, dua bintang. bagi cikgu. dua bintang kepada Nivi Sebab dua <laughs> jawapan yang lengkap. Ya yeah. boleh tak kita bagi tepukkan kepada Nivi Ha, kerana telah menjawab uh, soalan tersebut dengan jawapan yang betul. Okey terbaik Nivi Shana. Yeah. Cikgu, maksudnya kalau bentuk soalan macam ni kan, boleh ke kalau murid-murid ini memberikan jawapan berbentuk point? Okay. Ah, Berbanding dengan jawapan yang penuh seperti yang dibicara berikan. Sebab tadi Fazina nak tok, nak tanya. Oh, Ta -ta okay. Oh, bagus. okay, Terima kasih Fazina ya. Akmal yeah. tolong tanyakan soalan. Ya, yeah, cikgu. Okey, jikalau soalan kebat, okay, untuk pengetahuan Akmal dan ingatan uh -huh. kepada murid yang berada dalam uh, Google Meet dan di luar sana. Okey. Uh, Kertas 2 ya eh, sejarah adalah soalan struktur dan soalan esei. Mm -hmm. Okey ada soalan uh, bagi soalan struktur dan esei ada soalan kebat. Biasanya mm -hmm. di bahagian akhir soalan. Okay. Dan cara menjawab kebat satu sahaja iaitu membina ayat lengkap. Ha tidak boleh dalam bentuk point form. Baik okay, jadi cara jawapan di diversena menepati mm -hmm. teknik bagaimana menjawab soalan struktur dan esei ah. berbentuk kebat. Ya. Yep. Okey, ingat ya murid-murid uh, Baik, cikgu kita pergi ke seterusnya cikgu Okey Slide seterusnya Okey. Uh, soalan kebat, selesai Baik so, Kita lihat uh, rumusan ringkas Okey uh, Daripada rundingan sebelum pilihan raya umum yang pertama hmm -hmm. Boleh ya? Eh? Boleh okay, cikgu Saya buat sedikit rumusan ringkas Silakan Okey, yang ini uh, Yang pertama, kata kunci pada rumusan adalah Disebabkan persetujuan hanya dicapai pada bulan Julai. Okay, kalau kamu lihat uh, di sini ya. Eh. Uh -huh. uh, pada Julai 1954, okay. uh, sudah berada di penggal kedua tahun tersebut, uh -huh. maka pilihan raya tidak dapat diadakan pada tahun yang sama. Okay, disebabkan sudah agak lewat. Oh, Kenapa? Okay. Uh, proses pilihan raya agak mengambil masa yang agak panjang. Uh -huh. uh, disebabkan itu, maka pada tahun 1955, maksudnya satu tahun selepas, hmm. barulah pilihan raya umum yang pertama dapat dijalankan. Ah. Ini berkaitan dengan tempoh, masa, proses dan pada akhirnya uh, terbentuklah hmm. pilihan raya umum yang pertama pada okay. tahun 1950. Lima. Lima. Okey, baik terima kasih cikgu. Alright, sekarang ni kita nak berhenti rehat sekali lagi pada anda semua. Jangan ke mana-mana selepas ini kita akan kembali dalam menengah atas. どんどんどんどんどん。 Bagi menyaksikan slot mendengar atas, bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu kita, cikgu Daniel. Baik, kali ini cikgu nak kongsikan apa pula bersama dengan murid-murid. Silakan cikgu. Baik, terima kasih Akmal. Uh, saya sambut soalan Akmal. Uh -uh. Kita pergi kepada tajuk yang paling penting. Iaitu? Iaitu proses. Ah. Uh, ini adalah tajuk yang merujuk kepada SP kita. Okey. Uh, tunjang kepada pembelajaran kita pada hari ini adalah proses pilihan raya... Majlis Penundangan Persekutuan atau ringkasnya Pilihan Raya MPP. Okay. Tapi nama panjang Majlis Penundangan Persekutuan. Kita lihat prosesnya. Okey, mari. Okay. Kita Alright. banyak bermain dengan nombor kali ini. ya, Mal. Betul. Kita lihat ada berapa langkah dalam proses Pilihan Raya Umum MPP yang pertama. Mhm. Mm yang pertama amal ya, tahun okay. 1955. Okay. Kita lihat yang pertama adalah Suruhanjaya pilihan raya, penentuan sempadan kawasan ditubuhkan. Okay. Itu yang pertama. Langkah satu, uh, Suruhanjaya itu harus ditubuhkan. Mm -mm. Okay. Kenapa? Sebab Suruhanjaya ini yang akan menguruskan proses pilihan raya. Uh, okay. Apa yang mereka buat? Mereka tentukan sempadan kawasan dan uh, berapa jumlah kawasan yang ditentukan? 52 kawasan. Oh. Dan kawasan inilah yang menjadi kawasan yang dipertandingkan. Okay. Uh, dan penentuan itu ditentukan pada tarikhnya 26 April 1954 okay. Masih bermain dengan tarikh 1954 yep. Ini langkah satu dan kata Kunci bagi langkah satu adalah uh, Suruhanjaya Pilihan Raya Penentuan Sempadan Kawasan Panjang nama dia eh? uh. Uh. Tapi inilah nama yang paling tepat Suruhanjaya Pilihan Raya Penentuan, penentuan Sempadan Kawasan, kawasan. Okay. Uh, Ini adalah nama yang kita rujuk pada uh, Arkib Negara Hmm uh -huh. Baik, kita pergi kepada langkah yang kedua. Boleh, Hamal? Okay. Boleh, iaitu? Okay, langkah kedua. Selepas selesai suruhan jaya dibentuk, maka uh, pilihan raya tidak boleh diadakan uh, tanpa melalui undang-undang. Hmm. Jadi, perkara kedua, langkah yang kedua adalah rang undang-undang diluluskan. So, rang undang-undang apa? Rang undang-undang berkait dengan pilihan raya. Bila? Uh, bila? Ogos 1954, Pak pada tahun yang sama... Uh, dan apa kandungan rang undang-undang ini adalah membolehkan pilihan raya diadakan. Jadi kata kunci bagi langkah kedua adalah pengenalan rang undang-undang. Okey, dan undang-undang ini adalah berkait dengan pilihan raya. Yeah. Kenapa? Pilihan raya tidak boleh dilaksanakan jika tiada arahan undang-undang. Oh. Dan arahan undang-undang ini dimaktubkan dalam akta pilihan raya. Mm hmm. Okey. Okay. kita gerak kepada yang langkah ketiga. Boleh, Amal? Boleh silakan ok langkah ketiga kita lihat pendaftaran pengundi okay. pilihan raya tidak boleh diadakan jika tidak pengundi betul dan uh, saudara akmal juga tadi uh -uh. Uh, telah melakonkan bagaimana pengundi yep. okay, berfungsi mm -hmm. dan kita lihat ya tarikh uh, disebabkan pilihan raya ini bermain dengan tarikh pilihan raya pertama maka kita ada beberapa tarikh kita perlu nyatakan bila pada 18 Oktober di seluruh tanah Melayu manakala Terengganu bermula 29 Oktober lewat sedikit di Terengganu ok cuma yang penting pada langkah ketiga adalah pendaftaran pengundi tiada pilihan raya yang boleh dijalankan jika mm -mm. tiada pengundi jadi tambahan dalam langkah tiga Mal. siapa yang boleh menjadi pengundi apakah syarat untuk menjadi pengun, pengundi? pengundi ok soalan saya keman sebelum saya terangkan okey untuk akmal ya Ah, untuk, untuk saya akmal, cikgu soalan umum saja ah, tapi nama saya tak ada dekat ah, sini cikgu tak apa nanti saya saya bagi satu nama khusus untuk akmal ya di bahagian oh. belakang ni okey cikgu ah, kita bagi bulan soalannya soalannya adalah Aha. di sini ada tiga syarat menjadi pengundi okey ah, jika kurang salah satu agak-agak layak atau tidak ah, tidak boleh cikgu dan tidak layak Tahniah. Tepat. Sebab syarat-syarat ini merupakan satu perkara yang orang saya rasa perkara yang wajib. kan Sebelum kita nak melakukan sesuatu apa sahaja uh, perkara. Sebab, sebab itu pentingnya kita kena baca syarat-syarat dulu. Ha, tak cukup syarat tak bolehlah kita melakukan perkara tersebut betul ke, cikgu betul tepat sekali akmal kalau akmal menjadi Aha. murid saya saya dah boleh bagi A+ eh, ya tak berapa bulan cikgu uh, bulan boleh ambil tigalah eh okay, tapi tiga. tak sempat bawa bulan bintang je eh. je nanti kita bagi bulan ya eh. okey okay. okay, tahniah akmal tepat jawapan dia dan Baik, makluman masa. juga kepada murid dalam talian dan Aha. di luar sana uh, syarat menjadi pengundi mesti cukup keseluruhan hmm. kurang satu bermaksud kita sudah menyangkal tidak menepati syarat yang ditentukan, maka tidak kita layak tidak layak. Haa, lah. ah, okey. Okay, kita lihat <coughs> apa syaratnya. Baik. Okay, yang pertama adalah, mesti warga negara persekutuan tanah Melayu. Betul. Nah, Mestinya, kita mm -hmm. ingin mengundi di tanah Melayu, maka kita kena menjadi warga negara persekutuan tanah Melayu. Baik. Itu adalah syarat terpakai <coughs> sehingga hari ini. Ya. Yeah. Okay. Yang kedua, syarat umur. Mm hmm bagi pilihan raya umum yang pertama syarat untuk menjadi pengundi yang pertama adalah 21 tahun uh, ke atas okay, pada hari pendaftaran hmm pengundi pengundi tersebut mesti umurnya 21 tahun kalau 29, 20 tahun belum genap 2 hari contoh eh, ya yep. pun dia tidak layak menjadi pengundi bagi pilihan raya tersebut okay. ya, dia mesti 21 tahun dan ke atas Ah. Walaupun kurang satu hari Bermaksud dia masih belum 21 tahun Baik Dan ini syarat ini Pada tahun 1954 Betul 54. cikgu? 1954 dan untuk pilihan raya 1955. Bagaimana dengan pilihan raya orang kata zaman sekarang ni cikgu? Adakah uh -huh. masih lagi 21 tahun ke atas cikgu sebab saya umur 20 tahun. Oh, baru Jadi muda, saya nak tahu Ahmad. lah. Ah, okay. Ah -ah. okay, kalau Akmal kata 20 tahun, mm. maksudnya Akmal belum layak mengundi bagi pilihan raya umum yang pertama. Okey, betul. Okay. Ah -ah. Tapi tahniah dengan usia Akmal yang muda ya. Eh. Ah. Sekarang eh. ya. Yeah. Gitu <laughs> kalau ada pilihan raya, maka Akmal layak mengundi. Eh? Oh. Kenapa? Sebab uh, bagi tahun 2021 Disember sehingga hari ini okay. uh, Kerajaan Malaysia telah menurunkan hak menjadi pengundi hak umur oh. menjadi pengundi agak-agak berapa ya eh? uh, 18 tahun. Uh, okay, Nasib baik muda sedikit daripada Kemalaysia. Yeah. Eh. Okay, 18 tahun adalah usia minimum oh. pengundi bagi tahun 2022 dan ke atas. Oh. Selagi undang-undang ini masih terpakai. Haa. Ah. Okey. Maksudnya apa, Akmal? Ya. Maksudnya kerajaan memberi lebih peluang kepada mm -hmm. generasi muda mm -hmm. untuk memilih pemimpin generasi akan datang. Baik. Jadi dah bolehlah cikgu saya, ya? Eh? Boleh. Tahniah, Akmal. Okay. Dah boleh. 20 tahun dah boleh. Alhamdulillah. Kalau ikut umur yang sebelum, tak boleh. Okay. Belum layak. Baik. Okey. Dan yang ketiga, uh, semestinya kalau Akmal, ya, eh, kita anggapkan ini Akmal, ya. Eh, Okey. Mesti tinggal di Persekutuan Tanah Melayu dalam tempoh 6 bulan terdahulu daripada tarikh yang tersebut. Eh? Tarikh yang pendaftaran mengundi. Mm -hmm. okay. uh, contohlah, eh, akmal berada dalam tempoh 5 bulan sebelum tarikh 16 Oktober ini. Okay. Maka akmal tidak layak mendaftar sebagai pengundi. Sebab syaratnya mesti dalam tempoh 6 bulan. Oh. Ini sebelum pendaftaran. Okay. Okay. Sebab apa wajib pendaftaran dahulu... Baru Aa. boleh mengun. mengundi. Kenapa? Dengan pendaftaran ada senarai nama. Ah, berbeza dengan apa yang akan saya sebut tentang hari ini tadi. Okey, oh, saya okay. reflect sedikit. Kalau pada hari ini, pengundi tidak perlu lagi mendaftar. Oh, okay. kenapa pendaftaran secara automatik? Oh, Itu sudah okay. diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia bermula Disember 2021. 2021. 2021 bermula. Okey. Okay. Jadi tahniahlah eh, Aa. lebih mudah lebih muda Hmm Okey hmm. okay. Baik okay. terus kita pergi ke langkah yang keempat Keempat boleh? Betul keempat, ya. Mal, Kita terus ke langkah yang keempat Okey uh, Tadi ada pengundi mm -hmm. nah, Sekarang perlu ada calon mm -hmm. Baru dah pilihan raya boleh berjalan Kata-kata okay. kunci dia adalah penamaan calon Okey uh, Apa maksud penamaan calon? Uh, calon mendaftar diri uh, Dan disahkan pencalonannya mm Hmm Okay, bila tarikhnya 15 Jun 1955. Oh kenapa dah 1955? Tadi 1954 Yap. sebab ini sudah bermula proses pilihan raya tersebut. Hmm. Okay. Sekarang kita lihat tadi calon uh, syarat menjadi pengundi, uh, sekarang kita lihat syarat menjadi ca calon. calon. Sama juga untuk menjadi calon perlu ada syarat. syarat. Dan kalau saya tanya soalan yang sama kepada Akmal, saya rasa jawapan pun masih sama. Mesti cukup syarat baru Betul. boleh menjadi ca calon. Okay. Hmm. ingatan kepada murid dalam talian dan di ruang sana, di luasannya sama juga syarat menjadi calon perlu cukup tetapi syarat menjadi calon lebih satu ya ada empat jadi perlu cukup empat syarat menjadi calon barulah calon tersebut layak menjadi calon dalam pilihan raya. Okay. Apa syarat yang pertama sama ya, Mal. yang pertama adalah warga negara persekutuan tanah Melayu. Okay mesti warga negara kalau ada dua warga negara secara automatik terbatal. Okay, okay. Yang kedua sama jawab juga berumur 21 tahun ke atas. Ya. jadi syarat pertama dan kedua kita senang ingat, sama aja. Mm -hmm. Yang berbeza yang ketiga. okay, yang ketiga untuk menjadi calon dia kena tinggal lebih sedikit berbanding pengundi. Yaitu 12, 12 bulan. bulan. Untuk pengundi hanya 6 bulan saja kan? Mhm. Mm jadi yang ini lebih panjang tempohnya. Yalah untuk menjadi calon perlulah ada lebih lama supaya lebih mengenali negara tersebut. Ya. Dan yang terakhir ada tambahan untuk menjadi calon. Untuk menjadi calon mesti ada pengetahuan dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Dan untuk menjadi calon wakil rakyat yang bertanding dalam pilihan raya umum pertama mesti berpengetahuan dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu dengan baik. Okey. Okey. Ada soalan Iman? Uh, I'm good, I'm good teacher. Oh, I'm, good. oh yeah. terima kasih. Yeah. Calon, calon. Oh, oh ya, yeah, betul. YB Akmal ya. Yeah. yeah, okay. okay, seterusnya langkah kelima. Ke okay, langkah kelima apabila sudah melalui penamaan calon, uh -uh. maka berjalanlah proses kempen pilihan raya. Lama ya Man? 45 hari. Lebih kurang uh -huh. satu bulan setengah. Okay. Ini adalah tempoh uh, antara paling panjang dalam pilihan raya di negara kita. Uh -huh. Uh -huh. Okay boleh ya? Eh? langkah lima. Boleh. Kempen. Alright. Kita gerak kepada langkah enam. Okey. Okay, langkah enam adalah hari mengundi. Seperti yang Akmal uh, buat tadi. Uh. Eh, Gimik oh. tadi adalah mengundi. Okay. Bila uh, pada 27 Julai. Kata kunci dia adalah mengundi. Okey. Okay. Wajib perlu hari mengundi. kalau tidak, maka tidak ada keputusan. Mm -hmm. Dan tanggal atau tarikhnya adalah pada 27 Jun. Mm -hmm. Satu hari saja. Okey. Okay. Ada pengundian ada langkah yang ketujuh iaitu peti undi. Okey, dulu dia angkut peti undi kan, mak ya. Angkut peti undi besi ya. Peti undi dibawa ke pusat pengiraan undi dan proses pengiraan undi dilakukan. Macam kita buat tadi cuma kita buat dalam tem, uh, tem, uh, tem, uh, tempat yang sama saja ya. Uh, tapi sebenarnya kalau ikut tempoh uh, jarak dia dia dibawa ke tempat pusat dan melalui proses pengiraan. Dan apabila dikira tidak sah kalau tidak ada langkah yang kelapan. Apa dia? Pengumuman oh, keputusan. Siapa yang berjaya menjadi yang berhormat. Ah, yang perlu berkhidmat kepada rakyat, rakyat. atau wakil rakyat. Baik, boleh Kemal? Boleh cikgu. Okey. Kita uh, pergi kepada pecahan undi. Hmm. Okey. Untuk pengetahuan Kamal uh, okay. ini adalah pecahan undi. A uh, Melayu 84.2%, uh, Cina 11.2%, hmm. India 3.9%, lain-lain 0.7 dan jumlahnya 100%. Ini pengundi bagi raya yang pertama. Okay. Boleh rujuk buku teks dekat tempat ya murid-murid. Uh, ini agihan kerusi mengikut negeri. Okay, Perak paling banyak ya. Uh, okay, gerak kepada Johor, Selangor, Kedah, Kelantan, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Pahang, Terengganu, Melaka dan uh, Perlis. Itu agihan mm -hmm. kerusi. Juga boleh rujuk buku teks dekat tempat. Dan yang terakhir adalah uh, ini keputusannya. Okey, itu keputusan mengikut bilangan parti bilangan calon, kerusi dimenangi, undi peroleh dan peratusan. Jadi kalau akan melihat yang paling banyak adalah pada di sini eh. Oh, okey. Okey. Hanya dua parti sahaja memenangi kerusi dalam pilihan raya umum pertama. Okey, dua itu saja ya. Eh. 51 campur 1. So dapat 52 seperti yang kita lihat tadi. Keputusannya ada 52 kerusi. Mm hmm. Okey, saya teruskan. Okey. Okey. Ini ringkasan. Okay. apabila ada Uh, maklumat panjang so kita ringkaskan kepada kronologi uh -huh. ada lapan tahap. Uh, dalam proses pilihan raya Majlis Perundangan Persekutuan 1955 yang uh -huh. pertama Suruhanjaya Penentuan Sempadan kata kunci ya, Suruhanjaya kedua rang undang-undang ketiga pendaftaran pengundi dan keempat penamaan calon uh -huh. kelima kempen pilihan raya keenam mengundi tujuh kira undi dan lapan pengumuman umum keputusan. Okay. itu sahaja apa yang kita belajar dalam tajuk ini. Ah. Semua boleh faham ke? Boleh cikgu. Murid-murid dalam talian boleh faham ke? Murid-murid faham ke? Tadi macam ada berkerut-berkerut tu macam eh eh eh, eh apa ni eh, apa tu? Ah, kita ah. nak uji mereka boleh ke cikgu? Boleh. Itu yang saya tunggu. Okay. Kita uji mereka. <laughs> Silakan. Kita lihat cikgu. mereka faham atau tidak kita lihat dia ya, soalan. Alright. Pengukuhan. Aha. Pantun sekali lagi Kita serah kepada Akmal Boleh ya? Oh boleh okay. Cikgu Terima kasih Saya mulakan Cikgu Sila Sederap sejalan Datuk dan Datin Melangkah memerhati Ciptaan Tuhan Kaedah ini Memilih pemimpin Pemimpin dipilih Membentuk kerajaan Wah Siapa nak beli pantun Daripada Akmal? Ya Ada sesiapa boleh angkat tangan? Jadi siapa nak beli? Itu dia kita ada Aiman Hazimi. Aiman Hazimi. Okey. Okay. Silakan. Tak beli, ya. Balik beraya ke kampung halaman Kampung halaman di Sungai Buaya hmm. Pemimpin dipilih membentuk kerajaan okay. Kaedah dipanggil pilihan raya Wah, itu dia Tahniah, Aiman Tepat sekali yeah. uh, Dengan beli pantun dan jawapan pun, tahu? Itulah dia, orang kampung daripada Sungai uh, Buaya, Cikgu Jauh Sungai Buaya, ya yeah. Kita bagi dua Bintang. Dua buaya. Dua buaya. Oh, Okey. Okay. Kita bagi dekat Baya. Kita bagi dua Azimi. bintang. <laughs> Tahniah <Tanya laughs> diucapkan Tanya. kepada okay. Azimi. Tahniah. Alright. Okay, kita lihat okay. soalan seterusnya. Baik. Kita uji lagi. Okey. Okay, soalan contoh. Apa dia? Kita tengok. Ah. Alright. Saya baca ya. Eh. Silakan. Nyatakan persamaan syarat antara pengundi dengan calon. Okey. Uh, kalau murid-murid dalam talian, uh, perhatikan dengan baik apa yang cikgu terangkan tadi. Ah. So, uh, murid akan dapat... Senang Apa cikgu sangat. saya rasa ini Aa, soalan senang sebenarnya. Akumal pun dah boleh jawab. Yeah. Saya rasa nampak teruja untuk menjawab. Nama tapi je ni, tak ada dekat sini. Tapi kita bagi peluang kepada murid yang ada nama ya. Itu dia. Siapa? Kita ada Yulin Tai. Ah, Okey, okay, silakan Yulin. Persamaan syarat antara pengundi dengan calon ialah merupakan warga negara persekutuan tanah Melayu dan berumur 20 tahun ke atas. Ya. Yeah. Betul eh? 20 berapa tak? Berapa dua, tahun? 20 Ulang balik Yulin, 20 berapa tahun? 21 tahun. Yeah. Uh, Okey, saya saya tengok saya dengar jawapan daripada uh, Akmal, betul atau salah? Betul cikgu, 21 tahun dan juga warga negara. Oh, tahniah tepat. Alright. Okay. Dua bintang ke eh, cikgu? Dua bintang. Alright. Bermaksud saya berjaya mengajar ya eh, Akmal ya. Eh? Betul cikgu. Okey, dua bintang untuk Yuli. Yuli. Alright. Kita uji lagi. Silakan. Sebab ada masih uh, ada murid yang masih teruja nak menjawab ya. Eh. Kita. Siapa tu? Fazlina lah. ke? Ha? Ah, uh, ada. Kita hebat <laughs> pula eh. Alright. Kita soalan hebat. Aha. Okay, andaikan anda Aha. bakal menjadi pengundi. Uf. Okay, so bayangkan anda sebagai bakal pengundi, Aha. bagi pilihan raya umum pertama Majlis Perundangan Persekutuan, apa kriteria utama calon? Okay, anda bakal pengundi, uh, kriteria utama. Okay, kita lihat siapa yang nak cuba jawab soalan kebat. Anda sebagai pengundi. Oh, ini jangan keliru ni. Aha. betul ke kan saya teka tadi? Betul, Faz. Pandai ya malang. Okey, uh. silakan kita dengar Faz. Silakan Faz andaikan saya bakal menjadi pengundi bagi pilihan raya umum pertama Majlis Perundangan Persekutuan keretia utama calon yang menjadi pilihan saya ialah seorang yang berkaliber berpengetahuan tinggi beraccountability atau seorang yang amanah berjiwa patriotisma dan juga berjiwa rakyat ada kepala ayat kita panggil saja ha. kepala ayat Betul. sebab dia sebut balik soalan dan dia mencadangkan lima jawapan ooh lima jawapan ya Betul. banyak jawapan dia tapi ha. secara ringkas kita lihat adakah okay. jawapan dia menepati cadangan uh, yang cikgu beri okay. yang pertama apa yang Fazina cakap kalau dia menjadi pengundi calon yang dia akan pilih adalah yang berkaliber ok ni okay, tepat kedua berpendidikan tinggi ada ilmu pengetahuan okay. ketiga amanah keempat berjiwa patriotik dan yang kelima berjiwa rakyat. rakyat. Okey ada lima jawapan tepat dalam Aha. bentuk ayat. Uh, jadi kali ni kita bagi lebih sikit bintang. Oh, okay, ni berapa cikgu? Kita bagi tiga bintang. Tiga bintang. Wah, okay, saya rasa ni cakap. Ya? Tahniah Fazlina Saya rasa dia boleh cakap pasal saya lah cikgu Betul Yang syarat It, tu Itu yang kita bagi bintang banyak tu <laughs> Okey Satu bintang Dua bintang Dan tiga bintang untuk Fazlina Tahniah okay, diucapkan Dia dalam menjawab soalan kebat tersebut Baik cikgu Rumusan Silakan Pada rumusan ya eh? Untuk ini Ah uh ah. -huh. Okey okay. Silakan cikgu Yang, yang seterusnya Seterusnya uh ah. -huh. uh -huh. Soalan Ya, yep, seterusnya kita tengok. Oh ada lagi ha, satu. Ada satu lagi soalan. Oh, ada lagi satu okay. cikgu. Maafkan okay. saya. Kita ada okay. masa lagi ya? Uh, untuk satu soalan. Aha. Okey. Okay, okay. Okey, disebabkan tadi kita tanya uh, kala murid menjadi pengundi, uh -huh. sekarang kita lihat pula kala murid uh, seorang pemimpin. Pemimpin. Uh -huh. Okey, dua sudut yang berbeza. Oh. Sebagai seorang pemimpin yang dipilih, sekarang sudah dipilih macam YB Akmal tadi ya. Eh? Nyatakan langkah anda bagi mempertahankan kemerdekaan. Okey, Akmal oh. sudah dipilih, apa yang Akmal akan buat kalau Akmal ya. Eh? Oh. Uh, tapi soalan ini saya cikgu ajukan kepada yang belakang eh, uh, murid kita. Sebab si mereka baik. teruja menjawab. Iya. Yeah. Okey. Uh. Siap uh, Yulin... Siapa tu okay. siapa tu? Okay. Yulin. Yulin. Alright, silakan. Kalau Yuli pemimpin. Aha. Sebagai seorang pemimpin yang dipilih yeah. oleh rakyat, langkah saya bagi mempertahankan kemerdekaan negara yang telah sekian lama dikecapi oleh rakyat ialah menjaga sempadan daripada dicerobohi oleh kuasa asing hmm. dengan membuat hubungan dua hala bagi meningkatkan kekuatan pertahanan negara. Okey. Oh, ayat dia. tersusun. Oh. Kalau kita dengar sekali mungkin kita tak perasa jawapannya. Yeah. Nah, tapi sebenarnya jawapan dia amat lengkap dengan hmm. ayat yang lengkap serta... Apa yang disebut oleh Yulin tadi adalah gabungan daripada tiga cadangan saya. Ah. Yang pertama menjaga sempadan, Alright. yang kedua hubungan dua hala, betul. yang ketiga pertahanan. Hmm. Jadi ketiga-tiga jawapan yang Yulin nyatakan dalam bentuk ayat lengkap, hmm. uh, merupakan cara menjawab soalan kebat. Hmm. Dan seperti jawapan Fazlina tadi juga, kita bagi tiga bintang. Wah, Tahniah kalau saya Yulin. Ya, saya saya nak undilah cikgu. Ah. Yulin jadi pemimpin cikgu. Boleh, saya sokong. Ya, okey. Jadi, tiga bintang, tiga bintang untuk Yuli. Yuli Tahniah kepada kesemua murid yang ada dalam talian. Yep. Baik, uh, saya rumuskan tajuk ini. Pilih, ah. Silakan, cikgu. Yoh. Okey. Yang pertama, terdapat lapan langkah dalam proses pilihan raya umum pertama Majlis Perhubungan Persekutuan. Ada lapan, ya? Mm -hmm. Saya okay. rasa Kemal pun ingat. Dan yang kedua, langkah tersebut menjadi panduan kepada pelaksanaan pilihan raya yang seterusnya. Mm hmm dan itu adalah uh, perkara penting yang kita perolehi daripada tajuk proses penilaian raja umum yang pertama. Itu dia. Baik, cikgu terima kasih. Alright, jadi kita nak sambung lagi tetapi kita nak berhenti rehat sekali lagi. Anda semua jangan ke mana-mana selepas ini dalam mendengar atas. Masuk ke kelas kerana kita telah pun kembali dalam Sok Menengah Atas bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga guru kita Cikgu Daniel. Baik Cikgu, kali ini apa pula Cikgu nak kongsikan? Silakan. Baik Akmal, terima kasih. Saya sambut lagi ya Apa persoalan Akmal. Yep. Tadi kita lihat proses pilihan raya itu bagaimana dilaksanakan. Mm -hmm. uh, tapi kita hanya menyentuh di semenanjung sahaja. Okay. Uh, jadi uh, tidak boleh tidak kita kena lihat sedikit mm -hmm. uh, di seberang sana. Sedara kita ya. Pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak dan Sabah. Sabah. Oh yeah, okey. Baik, kita lihat dia. Ya? Boleh? Yang pertama pilihan raya awal di Sarawak. Mhm. Mm secara ringkasnya, man, bagi negeri Sarawak dan Sabah, pilihan raya dijalankan lebih lewat berbanding yang dijalankan di uh, Persekutuan Tanah Melayu. Mm -hmm. Okey, tapi lewat satu tahun saja ya eh, di Sarawak. Uh, kita lihat ni yang pertama, pilihan raya tempatan pertama diadakan. Mm -hmm. Okey, pada tahun 1956. Uh, maksud dia satu tahun selepas pilihan raya umum yang pertama bagi kawasan Terhad saja Kemal ya, eh, satu mm -hmm. kawasan iaitu kawasan Kuching Municipal Council atau KMC ya. Eh. Oh, KMC. Dan saya highlightkan yep. ya. kawasan Kuching Municipal Council. Maksudnya di Kuching sahaja. Okay, itu yang pertama pada tahun 1956. Uh, okay. Dan kita lihat, bagi pilihan raya uh, KMC, Kuching Municipal Council, uh, Kuching dibahagikan kepada sembilan kawasan saja. Okay. Jadi sembilan uh, kawasan. Mm -hmm. Atau ada nama lain dia, dia panggil Ward. Eh? Uh, itu untuk kawasan bagi negeri Sarawak. Okay. Okay, seterusnya kita lihat, uh, ada satu lagi lokasi selain daripada Kuching, Lokasi kedua pilihan raya tempatan yang pertama di Sarawak adalah uh, di Sibu Urban District Council atau SUDC mm -hmm. pada tahun 1957. Satu, satu tahun selepas pilihan raya tempatan di Kuching, maka berlaku pilihan raya di Sibu, Sibu. dan uh, kita lihat Sibu ya, mm -hmm. Sibu, Kuching dan berapa kawasan sembilan. Oh, okay. okay. Jadi lokasi kita boleh ingat dua yang pertama Kuching, uh -huh. yang kedua Sibu dan bilangannya adalah sembilan campur sembilan. Lapan belas kawasan sahaja uh, bagi pinang raya awal di Sarawak. Okey. Itu bagi negeri Sarawak. Negeri Sarawak. Sarawak. Okey. Uh -huh. Selesai Sarawak, kita bergerak ke negeri jiran. Boleh, Keman? Sabah. Okay, kita pergi ke negeri Sabah. Uh -huh. Pinang raya awal uh, di Sabah. Okay, kita lihat ya Mal, uh, yang pertama pilihan raya awal di Sabah berlaku lebih lewat berbanding pilihan raya awal di oh yeah. uh, tanah Melayu dan Sarawak ya hmm. uh, dan pilihan raya tempatan pertama diadakan pada 16 Disember 1962 uh, di bawah local government election ordinance uh, ini adalah undang-undang rang undang-undang uh, pilihan raya kerajaan tempatan Uh, tapi kalau kita melihat kawasannya adalah 118 buah kawasan mm -hmm. luas ya mm -hmm. mewakili keseluruhan negeri Sabah okay. okay. berbeza dengan Sarawak tadi kita lihat di Kuching dan Sibu saja seterusnya siapa penguasa pilihan raya penguasa pilihan raya bermaksud orang yang uh, paling penting ya dalam uh, menentu urus proses pilihan raya dan uh, mengumumkan keputusan pemenang mm -hmm. Jadi siapa yang menjadi penguasa raya bagi raya awal di Sabah? Setiausaha kolonial. Okey. Sebab pada ketika ini masih uh, belum merdeka eh. Mhm. Uh -huh. Bilangan. Okey, ada berapa bilangan calon? Seramai 202 orang calon yang bertanding. Ramai eh? Kenapa? Sebab ada 118 kawasan. kawasan. Okey, ya. kawasan yang luas, maka ramailah calon. Hmm. tapi untuk pengetahuan akmal dan murid-murid dalam talian serta di luar sana juga dalam pilihan raya pertama bagi negeri Sabah ini sebanyak 53 kawasan ya banyak ya daripada 118 hmm. menang tanpa bertanding. Oh maksudnya hanya ada satu orang calon saja bagi kerusi tersebut. Oh okey faham. Itu saja yang ada berkenaan dengan pilihan raya awal di Sabah. Di Sabah. pada tahun 1962. 1962 ya, melibatkan 118 kawasan. Mm -hmm. uh, Setiausaha kolonial menjadi penguasa dan 202 orang calon yang bertanding. Okey. Okay. Baik. Alright. Kita lihat soalan dia. Aha, okay. Kita nak uji murid-murid kita dia. Okey. Siap sedia semua? Kita lihat dia soalannya. Ha ah, uh -huh. ni Nivishana dengan Hazimi dua bintang ni. Ha. Uh -huh. Come on, come on. Bintang masih boleh banyak ada ya. Okey. Okay. Soalannya Uh, secara ringkas ya. ah. Uh -uh. Bandingkan pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak dan Sabah. Okey, secara ringkas uh -uh. tapi ayatnya mesti lengkap. Lengkap. Ringkas, lengkap, padat. Pada. Okay, siapa yang nak cuba jawab? Ya, yeah, siapa? Boleh angkat tangan. Hu. Dia oh, okay. buat peace. Oh, yes. Yeah. Okay, Mamen. Excellent. So, Silakan Okey. Pilihan raya awal yang berlaku di Sarawak Adalah melibatkan kawasan Kuching dan Sibu Sebanyak sembilan kawasan di Kuching Dan sembilan kawasan di Sibu terlibat Manakala di Sabah pula Melibatkan keseluruhan Sabah Sebanyak 118 kawasan Di Sabah terlibat dalam pilihan raya ini mm -hmm. Itu saja. Alright, okay. itu saja katanya. Katanya ya. Eh, Terima ah. kasih ni Miss Kita All lihat. Right. Yang pertama, Nive sebut tadi adalah berkenaan dengan Kut kawasan Melibatkan kawasan Kuching okay. dan Sibu katanya. Yang pertama katanya kawasan ya. Mm -hmm. Dan uh, itu jawapan kata kunci dia. Okay. Uh, isinya adalah pada kawasan uh, contohnya pada Kuching dan Sibu. Okey, okay. itu yang Nive bagi bagi jawapan Sarawak ah uh, manakala Sabah kawasannya adalah keseluruhan Sabah. Ah okay. okay. Jadi kalau secara ringkas soalan perbandingan uh, satu markah sudah berada di kawasan, satu markah di keseluruhan dan satu lagi markah contoh kucing dan sibu. Okey itu satu ya. Okay. Jawapan kedua yang Nive bagi adalah uh, jumlah bilangan kawasan yang dipertandingkan. Ya. Yep. Okay, kita lihat jumlah bilangan dia 9 mm -hmm. di campur 9 bagi sarawak masih ada 18 kerusi. Yup. Manakala di Sabah ada 118 kerusi. Betul. 18, 118. Senang hmm. nak ingat. Tambah oh, satu yeah. saja di bahagian hadapan. Ah, oh, uh, tapi PIN sudah juga dapat juga tu. Ya. Yeah. Tapi sudah dapat markah contoh. Okey. Uh, jadi jawapan tepat. Yup. Cara jawab tepat. Mm -hmm. uh, jadi kita bagi markah. Tiga bintang Tiga bintang Okey okay, Baik Terima kasih Tahniah Niwe Tepat jawapan Tiga bintang Untuk Niwe Shana Alright Sambil-sambil saya tampar ni cikgu Mungkin kita boleh pergi ke soalan seterusnya Okey kita pergi ya Okey Kita uji lagi satu soalan Okey soalan yang cikgu rasa paling berat Aha. Untuk hari ini ya uh -huh. Okey dan kita lihat Siapa yang berani menyahut cabaran soalan paling berat Okey huh. paling berat Tapi tak tahulah berapa kilogram beratnya Ya yeah. Soalannya adalah Huraikan Okay, untuk pengetahuan uh, akmal dan murid-murid uh, dalam talian serta di luar sana, uh -huh. apabila ada soalan huraikan, yep. bermaksud pemberatan soalan itu tinggi. Mesti ada isi, mesti ada huraian. Uh -huh. okay, ada penerangan kepada isi. Okay. Kata kunci kedua adalah kepentingan. Huraikan uh. kepentingan. Penting apa? Pilihan raya. Untuk apa? Lambang demokrasi. Okey, ada banyak kata kunci soalan ni. Sebab tu saya cakap berat. Biasa kata kunci dua saja. Tapi ni ada Di sini ada empat. Empat. Uraikan kepentingan penaranya sebagai lambang demokrasi. Hmm. Okey, murid. Yang mana nak cuba menyahut cabaran bagi soalan ni? Okey. Siapa? Boleh angkat tangan. Okay. Itu dia. Hazimi. Aiman Hazimi, ya. silakan. Ingin menyahut cabaran tambah bintang. Okey. Kepentingan pilihan raya sebagai lambang demokrasi ialah memberi hak kepada rakyat untuk memilih pemimpin yang berkaliber demi membangunkan negara supaya rakyat dapat menikmati kemajuan bersama. Huh. Okay. Ayat lengkap. Ini Suara ayat dia ha macam DJ radio. Kan? Oh, ya yeah, betul <laughs> suaranya sedap. Ketua murid ya. Yeah. Oh patutlah. Yes. Okay. Sesuai dengan ilmunya, dengan kepimpinannya, yeah. sesuai dengan soalan ini. Ha ah. tapi kita lihat sesuai itu tidak jawapan. Kita tengok mari. Okey. Yang pertama, uh -huh. jawapan daripada ayat lengkap eh Aiman tadi yang pertama ada hak. Okay. So ada di sini hak. Kata kuncinya hak. Yeah. Okey yang kedua berkaliber Maka kedua Yang ketiga Membangunkan negara Daya keempat Menikmati kemajuan bersama Lengkap ya. huh. Okay. Jawapan ni berat okay, Tetapi macam ringan je jawapan yang Aiman bagi Macam ya. tak ada apa-apa je Macam tak ada apa-apa je apa -apa ya, ha. Bermaksud berjaya pembelajaran kita pada hari ini. Ya. okay, Berjaya host membawa pembelajaran kita pada hari ini. Betul. Tahniah. Terima kasih. Dengan sure. itu saya berikan dia satu bintang saja. Oh, satu bintang. Masa saya tambah lagi dua. Betul. Iya, tiga bintang tadi diucapkan ha. kepada ketua murid. Wah. Oh, baiklah Man, jadi satu bintang, dua bintang dan tiga, tiga bintang, bintang untuk Aiman okay. kita. Okey. Cikgu, saya pasti ramai juga nak tahu apa yang cikgu boleh berikan rumusan sepanjang apa yang kita dah belajar kali ini cikgu. Silakan. Okey. Uh, sebelum saya rumuskan, ha. saya nak minta murid saya tolong rumuskan. Ah, ha. Boleh ya? Siapa dia ha. cikgu? Siapa nak cuba rumuskan seringkas yang mungkin? Okey, Yuli. Ah, ha. penolong ketua murid ke? Ha. <laughs> Silakan. Secara ringkasnya, apa yang saya dapat pelajari daripada tajuk pada hari ini ialah proses pilihan raya umum pertama pada tahun 1955 serta kepentingan pilihan raya kepada demokrasi negara kita. Itu dia. Itu daripada Euline. Uh, ya. uh -huh. uh, yang pertama adalah proses dan kedua adalah kepentingan pilihan raya itu sendiri. Uh -huh. uh, itu yang kita belajar dan itu yang mereka dapat. Tahniah. Ya. Yeah. Okey. Bagaimana uh. pada Encik Ngubula? Okay, jadi saya rumuskan yep. apa yang kita belajar pada hari ini. Yang pertama, ada dua rumusan daripada saya. Uh -huh. Pemilihan wakil yang berintegriti dan mempunyai jati diri adalah penting untuk memastikan amalan demokrasi diamalkan dengan baik. Yep. Itu yang pertama hasil daripada kita punya pembelajaran dan yang kedua adalah pilihan raya membuka peluang yang adil kepada mm -hmm. rakyat untuk mengambil bahagian dalam politik tempatan dan mengamalkan demokrasi yep. di negara ini. Idea. E Itulah dia. Terima kasih cikgu dan saya pasti cikgu boleh beritahu bagaimana prestasi atau pentaksiran murid-murid kita kali ini cikgu. Okey, kalau kita lihat pada bintang semua berkongsi jumlah yang sama ya. Eh. Betul. 5 Yulin, 5 Nivishena, 5 Fas dan 5 Aiman. Bermaksud kesemua mendapat markah yang sama, kesemua cemerlang dan kesemua calon A plus dalam SPM. Wah, tanya diucapkan kepada murid-murid semua. Dan cikgu kalau guru-guru ataupun murid-murid nak buat bahan rujukan, kat mana cikgu? Terima kasih Kemal. Inilah kebaikan Kementerian yeah. Pendidikan Malaysia. Ya. Yeah. Sudah sediakan satu platform gerbang, hak, portal ya, yang yeah. kita kenali dengan sumberku Ada yeah. wujudlah rakan-rakan guru dan murid-murid yang berada di luar sana yeah. sumberku. Baik, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cikgu Daniel dan Sama. juga Sama. tak lupa jurubasih syarat kita Cikgu Ilda dan murid-murid kita yang berada di Google Meet. Saya doakan semua kejayaan murid-murid okay, insyaAllah kita akan jumpa lagi dalam Menengah Atas bersama dengan saya, Akmal Nazri. Ingat, stay safe Assalamualaikum, bye-bye